4 minit akan diperuntukkan untuk sesi hujah pergulungan setiap pihak. Sekarang dipersilakan penggulung pihak pembangkang untuk hujah penggulungan. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam bidang pergulungan ini, kami di pihak kerajaan akan menunjukkan dan di pihak pembangkang akan menunjukkan yang mana kaca dan yang mana permata supaya kita dapat pilih untuk kita perbetulkan usul kita pada hari ini. Namun membuang masa, saya akan teruskan pembidasan secara keseluruhan di pihak kerajaan pada hari ini. Kita lihat yang pertama, kerajaan pada hari ini cuba untuk mewujudkan pendidikan seks sebagai mata pelajaran khusus. Sedar ataupun tidak, kerajaan pada hari ini berada dalam keadaan yang terburu-buru. Kerana apa? Mereka cuba untuk mewujudkan dengan keadaan yang segera pendidikan ini. Sedangkan guru-guru kita di Malaysia ini masih belum bersedia untuk menjalankan pendidikan seks ini. Warga Dewan yang mulia, walaupun mereka katakan kita boleh wujudkan latihan dan kursus, tapi sebenarnya kedua-dua itu masih belum cukup untuk kita wujudkan seorang guru yang profesional dalam bidang pendidikan seks ini. Kerana apa? Mungkin jika guru itu tersilap ajar, akan wujudkan satu keadaan sensitiviti dalam kalangan ibu bapa warga Dewan yang mulia. Dan yang kedua, melihatkan kepada pusat kedua mereka di bawah kata kunci keberhasilan pendidikan seks. Warga Dewan yang mulia, pendidikan seks ini sebenarnya telah diajar secara tidak formal. Dan walaupun telah diajar pendidikan seks ini, kita tidak dapat lihat sebarang keberkesanan melalui pendidikan seks yang secara tidak formal ini. Dan untuk hujah yang pertama mereka, iaitu mereka jadikan pendidikan seks ini sebagai satu medium pendedahan. Dan mereka katakan pendidikan sivik, jasmani dan juga biologi ini dia ada secara tidak formal adalah tidak cukup bagi pihak mereka. Namun begitu, kita lihat bahawa sebenarnya jika kita cipta satu pendidikan seks dalam sistem pendidikan Malaysia negara kita, kita akan membebankan guru-guru di negara kita kerana dari segi kerumitan dan juga sensitiviti seperti yang telah dikatakan sebentar tadi. Baiklah, melihatkan bagi penegasan kes di perwakilan pembangkang pada hari ini, melihatkan kepada hujah pertama kami yang telah ketua pembangkang saya bawakan pada hari ini di bawah kata kunci ketidaksediaan guru-guru. Dalam hujah ini, beliau telah ceritakan bagaimana sebenarnya guru-guru kita di Malaysia ini sudah cukup terbeban dengan keadaan yang sedia ada. Dan kita sebagai rakyat ingin menambahkan lagi bebanan guru-guru kita yang sudah terumbang-ambing dalam sistem pendidikan dalam mengajar anak-anak murid kita. Sebenarnya keadaan ini akan mencipta satu permasalahan sebenarnya dalam sistem pendidikan negara kita. Dan untuk hujah kedua yang telah dibawakan pada hari ini di bawah kata kunci sifat yang terlalu terbuka. Warga Dewan yang mulia, keadaan yang terlalu terbuka dalam sistem pendidikan seks ini sebenarnya akan menggalakkan orang ramai untuk melakukan hubungan seks. Ya, mungkin mereka tahu cara pencegahan. Namun begitu, keadaan mengetahui perlakuan hubungan seks dan juga cara pencegahan ini akan mewujudkan satu keadaan yang mana orang ramai ingin melakukan seks rambang. Kerana apa? Mereka tahu cara untuk mencegah seks ini daripada berlaku lebih teruk. Warga Dewan sekalian, baiklah, melihatkan kepada pegangan kami yang cukup utuh di pihak pembangkang pada hari ini di bawah kata kekangan untuk melaksanakan pendidikan seks di Malaysia, kami di pihak pembangkang berharap agar seluruh isi-isi Dewan membangkang usul kita pada hari ini. Sekian, terima kasih. Terusnya dipersilakan penggulung pihak kerajaan untuk berdiri.
Hadirin dan hadirat sesi warga Dewan yang bersidang, biar sejuta tahun yang mendatang, namun saya masih serta dengan perwakilan kerajaan. Pada hari ini bakal kami buktikan kembali dan kami menegakkan berkenaan analisis keperluan pendidikan sains untuk kita jalankan di negara Malaysia warga Dewan yang bersidang. Terima kasih yang ada di Pertuan, sahabat kerajaan pembangkang serta seluruh warga Dewan yang bersidang. Baiklah, rangkuman kesalahan yang mendominasi keberbokan pengurusan di Kabinet Pembangkang akan saya rangkumkan dengan akronim SSP Tuan Yang di-Pertuan. Baiklah, kita lihat S yang pertama, strategi pemahaman usul Tuan Yang di-Pertuan. Sedar ataupun tidak, di Kabinet Pembangkang pada hari ini mereka mempunyai masalah dalam strategi untuk memahami usul perdebatan. Kita lihat yang pertama, ialah apabila mereka mempunyai masalah dalam pendefinisian usul perdebatan. Kerana pada hari ini, kata mereka, frasa wajar menuntut keadaan perbandingan Tuan Yang di-Pertuan. Namun pada hari ini saya tunggu bangkit yang pertama sehingga yang ketiga, mereka tidak pernah tunjukkan pun keadaan perbandingan seperti yang mereka fahamkan dalam frasa wajar itu sendiri Tuan Yang di-Pertuan. Dan kita lihat pada hari ini, kami utarakan kepada mereka bahawa hari ini di negara Malaysia, sistem pendidikan kita tidak cukup berkenaan pendedahan berkenaan pengetahuan seks Tuan Yang di-Pertuan. Kan kata mereka, kita sudah cukup. Kemudian kami tanyakan, tunjukkan pada hari ini dalam subjek-subjek sedia ada, tunjukkan bab mana yang mencerita dan secara holistik berkenaan pendidikan seks. Namun mereka tidak jawab Tuan Yang di-Pertuan. Maknanya pada hari mereka sedar bahawa pendidikan kita tidak pun merangkumi pendidikan seks secara holistik Tuan Yang di-Pertuan. Mereka sedar bahawa kita memerlukan subjek khusus pendidikan seks. Namun pada hari ini apa yang mereka percaya, kita biarkan masalah kegiatan seks kian menular hari demi hari, kes pembuangan bayi semakin meningkat hari demi hari, dan kita tidak perlukan pendidikan seks Tuan Yang di-Pertuan. Sedangkan hakikatnya kita memerlukan pendidikan seks tersebut kerana kita tiada pendidikan seks khusus Tuan Yang di-Pertuan. Baiklah, kita lihat S yang kedua, struktur pengujian yang lemah. Hadirin dan hadirat sekalian, baiklah, kita lihat hujah pertama mereka berkenaan kesediaan tenaga pengajar Tuan Yang di-Pertuan. Sedar ataupun tidak, hal ini telah mencabar kredibiliti Kementerian Pendidikan Malaysia. Mengapa saya berkata demikian? Hal ini kerana Kementerian Pendidikan Malaysia sendiri akan membuat persediaan sebelum kita melaksanakan sesuatu Tuan Yang di-Pertuan. Kerana apabila kita ingin melaksanakan ataupun menjalankan satu subjek khas pendidikan seks, sudah tentulah ada prosedur untuk kita menjalankan pendidikan tersebut Tuan Yang di-Pertuan. Sudah pun kami terangkan merangkumi kesediaan pelajar, kesediaan tenaga pengajar dan juga kesediaan ilmu Tuan Yang di-Pertuan berkenaan prosedur ataupun elemen-elemen dalam subjek tersebut. Hadirin dan hadirat warga Dewan yang sekalian, baiklah, hujah kedua mereka bercerita berkenaan pendedahan terbuka. Hadirin sekalian, dalam hujah ini mereka tidak pun bercerita kepada kita apakah keadaan pendedahan terbuka yang mereka ingin lampirkan dalam Dewan Perdebatan. Kerana pada hari ini, pendidikan yang kita jalankan adalah secara formal, apabila ia merupakan satu subjek khas Tuan Yang di-Pertuan dan ia merupakan keadaan yang kita perlukan. Mereka tidak pernah menafikan bahawa kita memerlukan subjek ini Tuan Yang di-Pertuan. Dan sedar ataupun tidak, frasa terbuka sebenarnya frasa perspektif semata-mata Tuan Yang di-Pertuan. Kerana pada hari hakikatnya kita memerlukan pendidikan seks, hadirin dan hadirat warga Dewan sekalian. Dan P Tuan Yang di-Pertuan, pembuktian Tuan Yang di-Pertuan. Pada hari ini perwakilan pembangkang mereka mempunyai masalah pembuktian. Baiklah, apabila kami menuntut fakta daripada mereka, mereka hanya mengagung-agungkan fakta dari negara Guatemala semata-mata Tuan Yang di-Pertuan. Bercerita berkenaan wanita yang pelajar perempuan berumur 10 hingga 15 tahun sudah pun menjadi ibu tunggal. Tuan Yang di-Pertuan, mereka gagal untuk menyatakan apakah faktor ketika berumur sedemikian sudah pun menjadi ibu. Adakah kerana dirogol? Adakah kerana melakukan seks rambang dan sebagainya? Tidak pernah mereka analisis apakah faktor terjadinya sedemikian. Hadirin dan hadirat warga Dewan sekalian, adakah pada hari ini salah subjek itu sendiri ataupun salah manusia Tuan Yang di-Pertuan? Justru di Kabinet Kerajaan kami lebih menjawab tuntutan usul perdebatan. Kami tunjukkan kewajarannya apabila melihat kepada keperluan subjek pendidikan seks sebagai pendedahan Tuan Yang di-Pertuan. Menjawab kayu ukur ataupun keadaan mendesak kami. Tiada subjek khusus yang menerangkan tentang seks secara terperinci. Dan yang kedua, kita lihat bagaimana sepatutnya pendidikan seks ini kita jalankan secara tidak formal, menerusi kekeluargaan
pada hari ini disebabkan faktor kekeluargaan isu semasa menyebabkan bahawa pernikahan sendiri tidak dapat dijalankan secara tidak formal. Justru kita lengkapkan melalui pembelajaran formal hadirin dan hadirat warga Dewan yang bersidang. Terhujah kedua, kami bercerita berkenaan keberkesanan pernikahan seks ini. Kami merujuk kepada model relatif luar tuan yang diperhati Dewan. Negara-negara besar seperti Amerika Syarikat, Britain dan sebagainya yang telah menunjukkan keberhasilan hadirin dan hadirat warga Dewan sekalian yang menjawab keadaan mendesak kami status isu hubungan seks dalam kalangan remaja. Secara umumnya pada hari ini di perwakilan kerajaan kami lebih membuktikan bahawa usul perdebatan ini wajar untuk diterima Dewan. Kerana pada hari ini kita lihat perwakilan pembangkang sebenarnya hanya menyampaikan perspektif semata-mata, tiada pembuktian tuan yang diperhati Dewan. Justru saya mohon usul diterima. Assalamualaikum.